semua yang menjadi buruan di dunia ini kepada Tuhan. Tidak akan menamatkan kita takazur berlumba-lumba ini hatta zurtumul maqabir, sehingga kamu melawat kubur. Bila kamu melawat kubur, baru kamu tahu kereta besar saya dah tak boleh buat apa. Rumah besar saya dah tak boleh buat apa. Anak ramai saya sudah tak boleh buat apa. Semua telah saya tinggalkan. Saya bersendirian di sini. Tak ada lagi segala perlumbaan itu. All the competition in increase tak boleh memberi apa manfaat pada kita.